Baik, assalamualaikum dan juga selamat sejahtera dan selamat malam kepada semua yang sudi hadir pada malam ini bagi bengkel uh, kursus kuliah eh kajian tindakan uh, versus inovasi. Uh, sebenarnya itulah uh, benda ini dah lama saya nak ceritakan cuma mungkin uh, pernah diceritakan dalam implementasi tapi tak secara detail dan lengkap eh. Baik saya mengalalukan soalan kalau nak terus tanya boleh tanya dan kita akan terus saya akan terus cuba menjawab eh. Baik uh, sebelum itu uh, terima kasih kepada semua yang hadir. Uh, jadi kita nak tanya dulu kepada anda uh, secara general ataupun umumnya boleh ke kajian tindakan ini menjadi inovasi? Uh, baik siapa boleh jawab? secara sukarela. Boleh ke kajian tindakan menjadi inovasi agak kan? Okay. Boleh doktor, boleh jadi inovasi. Okey, siapa yang cakap tu cikgu Kartik eh? Ah ya doktor. Cikgu Kartik eh. Ah cikgu Kartik eh. Okey. Cikgu Kartik kecil kati kata boleh daripada kajian tindakan kepada inovasi. Okey, yang lain mungkin ada jawapan yang berbeza Kesemuanya semuanya kata boleh je? <laughs> boleh doktor. Hari tu doktor dah <laughs> Aduh. dari <laughs> ha, dari modul uh, dari tu tu jadikan macam modul. Ha, okay Okey ha, betul lah tu. Ha, mungkin boleh eh. Jadi tajuk kita pada hari ini pun ialah boleh ke kajian tindakan tu menjadi inovasi. Baik saya nak kongsikan satu video uh, yang saya dah buat inovasi eh. Okey video ini hanyalah tiga minit sahaja jadi dia tak boleh lama-lama. Okey saya nak tunjukkan uh, kepada anda semua. Uh, actually sebelum Uh, video ni ataupun inovasi yang saya buat ini dihasilkan ianya adalah merupakan uh, satu kajian tin, uh, kajian tindakan penyelidikan eh yang saya buat di peringkat eh uh, doktor falsafah ataupun PhD eh uh, jadi maknanya kajian yang saya buat ini adalah kajian tindakan yang sebelumnya ialah bukannya adalah inovasi tetapi saya telah upgrade dia menjadi satu inovasi. Baik, saya tunjukkan kepada anda video tersebut. Sekejap eh, dia macam ala-ala uh, apa orang cakap tu set indaksi lah sesi kuliah kita pada malam ini. Okey. Okay, saya sharekan. Dia tengok sama-sama video ini. Tiga minit sahaja. Dia memang ringkas lah. Value Integrated Sogmag April 2020 Petaksiran Pendidikan Moral JPM 1083 telah merancang melaksanakan tugasan kempen nilai murni yang dirancang diadakan di Dewan Utama Namun kerana pandemik, negara diperintah untuk melaksanakan kawalan pergerakan. Pandemik ini berlarutan lebih 2 tahun setengah. Situasi yang terjadi ini menuntut para pesyarah untuk melaksanakan pentasiran alternatif yang sesuai. Hal ini adalah demikian, inovasi petaksiran dibangunkan di mana tugasan pelajar diintegrasi bersama rangkaian media sosial merentas IR 4.0 dan kemahiran insannya. Apa yang diinovasikan, acara di Dewan digantikan dengan Facebook page sebagai Dewan secara maya. Penampilan poster di Rewai digantikan dengan muat naik poster secara digital. Berikut contoh muat naik kreatif pelajar. Perkongsian info secara bersemuka digantikan dengan aplikasi sharing apps. Jemputan pengunjung ke Dewan digantikan dengan undangan digital melalui aplikasi follow. Maklum balas bersemuka digantikan dengan digital comment. Majlis melutut pula digantikan dengan sesi live Instagram. GNG di 043 bintang di langit Perak ini memberi impak kepada pesyarah melalui kepelbagaian dan petaksiran dan yang seterusnya dapat diintegrasi dalam kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna. Inovasi ini juga memberi manfaat yang besar kepada pelajar. Pertama, pelajar dapat membentuk domain aspek kognitif, tingkah laku dan efektif. Kedua, membuka dimensi moral melalui pemikiran, perasaan dan tindakan. Dan yang ketiga adalah melalui kemahiran insania iaitu komunikasi, teknologi maklumat dan juga kebat. Tidak ketinggalan dalam IR 4.0 yang mengembangkan sistem integration, simulation, cloud computing, autonomous robots dan big data pengkomersialan telah dilakukan dengan menerbitkan modul petaksiran dengan disahkan oleh dua orang pakar pentaksiran alternatif mengintegrasi media sosial ini adalah amat penting untuk membimbing guru dalam melaksanakan pentaksiran uh, alternatif dan juga menambah baik pengalaman pembelajaran pelajar. Menitik beratkan lagi pentaksiran dalam bilik darjah dan saya merasakan ia merupakan satu usaha dalam langkah yang baik. Inovasi ini juga diperluaskan kepada para guru dan juga pensyarah. Benda ini amat sesuai dengan PDP pendidikan, pendidikan mula saya dan saya rasa murid-murid ini sudah ramai menggunakan media sosial ini sebagai salah satu daripada aktiviti e mereka. Kemudian ini boleh jadikan sebagai Dulu susah sangat nak cara nak Tapi sekarang tak lagi Dua artikel berindeks juga telah dihasilkan Pempetenan dan hak cipta MyIPO Dipasarkan di koperasi IPG dan aplikasi Shopee Terut diadakan program Rintis kepada 30 orang guru seluruh Malaysia Termasuklah sekolah pendidikan khas bagi mengetahui keupayaannya kepada murid berkeperluan khas Okey, itu secara ringkas eh, berkenaan dengan uh, inovasi yang pernah saya hasilkan dan inovasi tersebut dah mendapat lebih kurang lima pingat emas sebenarnya eh dan satu pernah mendapat tempat pertama uh, dan banyak saya dapat duit daripada inovasi tersebut. Okey, sebenarnya inovasi tadi itu asalnya ianya adalah daripada saya punya tesis eh PhD di peringkat uh, PhD yang saya gunakan kajian tindakan. Okey jadi saya jadikan dia sebagai satu uh, inovasi ha, itu yang saya akan terangkan pada malam ini sebenarnya bila anda tengok video tu anda dah faham sikit dah jadi bila tanya boleh ke tidak kajian tindakan uh, menjadi inovasi, jawapannya boleh eh. uh, sebenarnya uh, saya pun baru pulang daripada EPRB bersama dengan beberapa pakar kajian tindakan di peringkat nasional dan kita dah merancang satu modul penulisan untuk membantu semua guru di sekolah di Malaysia jadi anda lakililah lah sebab saya sebagian daripada panel utama untuk menggubal kajian tindakan di peringkat Malaysia depan ini eh. Okey, jadi bagaimana kita nak jadikan kajian tindakan tu kepada inovasi? Eh, saya ni skema pula macam mengajar kuliah dalam kelas tapi tak apalah. Yang pertama, kita perlu menukar idea ataupun intervensi menjadi produk eh. Sebab bila orang kata inovasi, maka dia perlukan produk. Ha, perlukan produk. Sedangkan bila kita buat kajian tindakan kita tak ada produk Kita hanya membuat penulisan sahaja Kecualilah ada beberapa rakan anda yang saya nampak Dia menghasilkan uh, produk seperti bahan bantu mengajar uh, Yang digunakan dalam kajian tindakan uh, Tak ada, tak jadi masalah Tapi kebanyakan orang dia tak ada produk Dia hanya bercerita, bercakap, gunakan kaedah-kaedah tertentu dan sebagainya Tidak ada produk Jadi tugas pertama bila kita ada kajian tindakan Nak jadikan inovasi convert from action research to innovation dengan menjadikan ianya produk macam mana nak jadi produk tu? Ha, semua boleh beritahu saya macam mana kita nak produkkan kita punya kajian tindakan tadi silakan ada tak berdasarkan video yang anda tengok tadi anda pun dah nampak dah apa yang saya keluarkan produk dia uh, doktor jadikan modul ya contohnya doktor. menjadikan modul bagus siapa tu mesti cikgu Cik Zunaina. oh yes, ya saya uh, Okey. Pertama sekali, macam saya tunjuk gambar ni eh. Ini tesis contoh lah tesis. Kemudian kita menjadikan dia sebagai modul untuk kita hasilkan supaya modul itu menjadikan bahan maujud yang nampaklah boleh dilihat, disentuh dan dipegang. Ha, contohnya anda membuat satu kaedah bagi meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris. Jadikan dia satu modul dalam bentuk Microsoft PowerPoint. Kembangkan dia, jadikan dia sebagai PDF. Masuk dalam flipbook eh. Masuk dalam flipbook ataupun e-book dalam internet, generatekan dia menjadikan seperti satu buku untuk anda punya produk. Okey? Ha, jadi anda kena ada produk. Kalau tak ada produk, maka tak boleh jadi inovasi. Ramai orang buat kajian tindakan, dijadikan inovasi, dia hanya cerita je. Ada itu, ada ini, tapi tak ada produk. Sedangkan juri akan melihat produk. Boleh eh? Semuanya faham eh? Saya punya uh, per, per, perhuraian yang pertama ni. Jelas eh? Jadi kena jadikan produk. Kalau lah kata produk tu bentuk macam mana? Boleh kita buat secara online dengan melampirkan link uh, flipbook tersebut. Boleh jadikan dalam bentuk PDF buku tersebut. Ah uh, buat 10 buku surat pun boleh, 20 pun boleh. Nak banyak lagi kita letaklah latihan-latihan dalam tu apa dan sebagainya. Kalau nak jadikan dalam bentuk CD lagi bagus printing tapi sekarang CD dah ketinggalan kan. Mungkin kita boleh dalam bentuk pen drive ke. Kita katakanlah kita guna pen drive ni untuk pasarkan bahan kita. Aa, mesti juri takkan akan teruja. Paling mudah ialah anda jadikan dalam bentuk online sahaja. Aa, nak lebih kritikal, boleh printing macam saya buat eh. Saya print dia menjadi modul saya setebal 50 muka surat je. Aa, satu buku tu RM3 je tapi cetak ke kedai yang bagus lah. KKL banyak pun murah, murah kan. So perkara pertama, tukarkan dia kepada produk. Kalau tak ada produk, memang tak tak jadi. Nah, boleh tak faham yang pertama tu? Faham. Ha, uh, faham eh? Ha, uh, ni kena macam students kelas kan tanya. Jadi senarai produk yang saya boleh bagi tahu tadi ialah bahan mawujud yang nampak hasilkan buku ataupun modul panduan ataupun ciptakan produk. Okey, bahan mawujud ini contohnya bila anda buat kaedah tepuk-tepuk tangan menggunakan lima jari, mungkin anda boleh menghasilkan produk itu dengan membentuk satu lima jari menggunakan cardboard. So, kurang-kurangnya benda tersebut nampak dilihat dan boleh dipegang. Uh, jadi dia kena ada benda eh. Okey, Ha, macam mana cara kita nak membuat ebook dan sebagainya tu. Pertama sekali anda mungkin boleh menggunakan uh, PowerPoint uh, dan hasilkan uh, okey nanti kita tunjuklah kemudian eh ha, kita terangkan dulu. Pertama perlu ada produk. Yang kedua, kita perlu menerangkan keadaan sebelum dan juga selepas. Perlu anda ketahui, inovasi adalah merupakan sesuatu penciptaan perubahan daripada keadaan yang biasa mungkin jadi luar biasa. Daripada ada kepada lebih ada Daripada A menjadi B, C, D, E dan sebagainya Itu maksud inovasi Jadi kalau anda tak dapat menerangkan keadaan Bagaimana keadaan yang sebelumnya dan selepasnya Maka ianya Sukar untuk dinilai dan juga dijuri ha, Macam video saya tunjukkan tadi Siapa perasan apa yang saya buat perbandingan Dalam keadaan sebelum dan juga keadaan selepas Siapa boleh beritahu saya ha, Cepat Kalau perasanlah dalam video tadi Um, contoh tadi program di dewan digantikan dengan secara uh, maya pandai betul cikgu eh sebenarnya dalam kajian tindakan yang saya buat di peringkat PhD saya convert semua benda-benda yang berada di dalam kehidupan fizikal dipindah secara digital dalam maya jadi saya tunjuklah kebetulan saya buat uh, kajian tindakan tu masa tu ialah PKP eh PKP first tesis PhD saya memang gunakan social media tapi saya gunakan macam-macam kajian apa macam-macam inovasi dah So semasa pandemik tak boleh berjumpa, maka inovasi saya program di Dewan digantikan secara maya melalui Facebook page. Program yang ada di reruai, reruai tu yang poster-poster uh, di dinding digantikan dengan uh, poster secara digital. Maknanya semua saya ceritakan. Even kata orang tu, oh itu je rupanya. Ha, memanglah dia akan cakap itu je rupanya inovasi dia. Tetapi adakah itu dikatakan inovasi? Ya. Sebab daripada keadaan yang mungkin tak dapat kita jumpa, kita tetap dapat berjumpa daripada gunakan fizikal kepada online. Ah, ha, sekurang-kurangnya ada inovasi. Jadi anda ceritalah dalam keadaan sebelum murid-murid uh, gagal untuk mengingati, uh, ambil balik penyataan masalah dan anda tunjukkan keadaan selepas apa yang diperolehi. Dulu tak boleh sebut lima nilai. Sekarang boleh menyebut lima nilai pendidikan moral dengan bagus. Dulu tidak boleh ini. Anda kena tunjukkan perbezaan. Saya rasa perbezaan ini dah ada dah. Tetapi ramai yang tidak declare perbezaan tersebut. Sebab itulah dia tak boleh dianggap inovasi. Sebab inovasi perlu ada keadaan peningkatan daripada keadaan sebelum dan kepada selepas eh ini penting eh ini saya bagi tip-tip ni sebab a uh, ialah saya pun banyak join pertandingan inovasi kan uh, tapi ialah ada menang ada kalah dan sebagainya dan saya menuntut dengan seorang guru yang memang mewakili Malaysia ke Geneva eh uh, jadi dia yang ajar saya okey boleh eh itu yang perkara yang kedua kalau nak tanya terus tanya je perkara yang ketiga per kita perlu menjenamakan dia di MyIPO ataupun ISDN eh Uh, my IPO ni saya uh, berucap terima kasih kepada Cikgu Lohman Hakim. Uh, nanti boleh buka link ni tadi ada link ni ha. Kalau saya tekan tu masuklah dekat Facebook Cikgu Lohman tu. Uh, Cikgu Lohman ada saya nampak dalam ni tadi. Dia beliau ada mengajar cara step step untuk meng-IPO kan setiap hasil penulisan kita. Kalau ada my IPO ni dia dah hak cipta patent kan. Anda memang akan dapat markah bonus 5 ke 10 markah tu memang akan ada. Tips saya untuk mengelakkan bayar yuran mahal Jangan submit banyak-banyak. Submit dua muka surat je sebab dia kira jumlah muka surat. Ha, itu yang terbaru yang saya dah explore. Kita buat angkat sumpah. Saya rasa siapa yang menghadiri kelas implementasi saya ingat kan. Angkat sumpah dan kita pergi ke My IPO di mana-mana guna online pun boleh dan kita submit benda tersebut. Satu muka surat RM10 je saya buat hari tu. Jadi dua muka surat RM20 je dan kita akan dapat satu sijil eh. Uh, saya tak pasti berapa muka surat minimum tapi rasanya uh, bolehlah beberapa jumlah layan. So kena my IPO kan baru dia ada markah. Ataupun kalau tak ada IPO kita kena ISBN kan. Masuk ISBN tu kita mendapat uh, barcode daripada perpustakaan negara. Uh, macam tadi saya buat uh, inovasi dari tu ialah buat biasa je program kerja amal convert dengan dalam media sosial. Benda tu macam eh biasa je kau punya ni. Tapi apakah yang saya buat? Saya ada ISBN dan saya ada IPO. Macam mana ISBN tu saya dapat? Saya buat modul nak mengajar orang bagaimana nak jadikan uh, pelaksanaan penaksiran tadi tu dengan menggunakan media sosial. Saya ajar cara guna Facebook, cara guna apa? Ha, saya ada buat buku tersebut eh. Ha, jadi saya mohon perpesakaan negara yang saya cetak 40 buku stra tadi tu ha, dan saya jadikan dia sebagai satu produk yang saya keluarkan. So bila juri tanya, oh ini dia rupanya. Tapi saya buat juga produk tuan. Saya tunjukkan dengan dia ha, modul yang saya hasilkan. Jadi nak mohon ISBN tu buka a uh, sistem depositori. Nanti saya masuk dalam Telegram ni. Eh. Link Depository ISBN tu So kita boleh apply di situ Mudah sahaja Ikut je step yang diberikan Saya rasa kalau saya tak ajar pun Anda semua mesti lebih arif kepada saya Itu perkara yang ketiga Perkara yang keempat Kalau kita jadikan inovasi Dia berbeza dengan kajian tindakan Kajian tindakan tak semestinya disebaluaskan Sebab kajian tindakan tidak boleh digeneralisasikan uh, Tapi bila jadi inovasi Perkara paling penting adalah anda perlu menyebar luaskan sebanyak yang mungkin anda punya inovasi tersebut. Pertama mungkin anda dah pernah menyertai seminar, conference contohnya dah join api lah, join tindak lah, tak apa-apa dan sebagainya kan. Join marnet punya conference di peringkat antarabangsa, declare semua benda-benda tersebut. Inovasi ini pernah dibentangkan di mana-mana, tunjuk gambar, tunjuk sertifikat dan sebagainya. Kemudian mungkin masuk surat khabar pernah masuk surat khabar uh, Itu dia cek sikit lah tapi saya adalah link-link dia uh, Macam inovasi tadi yang saya buat tu Di akhirnya ada tertinggal satu slide tu saya tunjukkan Yang saya punya inovasi tu dah masuk dalam uh, berita harian, eh, akhbar berita harian eh uh, Jadi di situ dia akan menjadikan nilai tambah terhadap perkara tersebut kalau anda rajin, anda tengok dalam email, berita harian ke, kosmo ke, apa, uh, utusan ke apa dan sebagainya Ada link pengarang kan, ada email dia Salam, saya teringin nak, nak mengkongsikan bahan saya ni, ah. boleh tak saya terbitkan ah. Kalau dia terbitkan, anda balas, antarlah ha, Kita boleh mengekrankan diri kita Yang kemudian kedua, selain daripada seminar, masuk surat khabar, Anda juga boleh menjual produk tersebut, selling eh Produk anda tadi tu Sebab anda dah ada produk kan Ada modul ke apa dan sebagainya ha, Ni jual ni Kalau anda rasa benda tu bagus nah, Macam saya tadi tu Saya dah jualkan di Shopee ha, Padahal Kajian tindakan saya tu Simple je Daripada Kerja amal fizikal Tukar kepada Tambah media sosial Tapi ada modul Modul tu pula Saya jualkan kepada ramai orang Dan ramailah pembeli-pembelinya ha, Itu ada strategi masing-masing lah jadi bila kita sebar luaskan barulah inovasi tadi tu menjadi semakin mantap kata orang tu wow dah disemingakan dah dijual dah masuk surat khabar dan sebagainya. Okey, kemudian yang kelima perlu ada testimoni ataupun kesahan. Siapa dia testimoni dan kesahan ni? Ah, ha, siapa bagi tahu saya? Siapa dia testimoni dan kesahan? Siapa agaknya? Ah ha, boleh bagi tahu tak? Hmm, Pencara atau um, Pakar Ah yes um. Bagus Pakar terhadap bidang tersebut Rakamlah video dia macam saya buat tadi kan Siapa dia tadi tu? Pertama ialah profesor yang menguruskan bidang teknologi di fakulti pendidikan Yang kedua ialah jurulatih Jurulatih pula Penolong pengarah unit pentaksiran di Jabatan Pendidikan Negeri kenalah dengan saya punya inovasi pentaksiran alternatif menggunakan media sosial. Jadi bila dia menyebut benda tersebut, macam wow, penyelidikan ini, eh penyelidikan pula, sorry, inovasi ini dah disahkan oleh pakar-pakar. Ha, jadi ianya menjadikan nilai tambah yang sangat berharga. Uh, jadi kalau kita tak dapat nak minta temu bual dia kita bagi je surat, surat lantikan pakar. Kalau tak ada, kita minta bantu dia rakam video sikit ataupun dia buat teks ucapan ke dalam WhatsApp ke apa ke, anda print screen kan. Diinya telah disahkan oleh pakar, uh, profesor apa apa doktor apa-apa. Uh, manusia ni disuka dengan nama doktor. Doktor kat atas dia hebat kan walaupun bukanlah hebat sangat pun. Ah uh, tetap orang tu ada kepakaran masing-masing tersendiri kan. Uh, tapi kita nak nampakkan ilmiahnya. Uh, cakap pula yang terbih dia bahaya nanti nak share video ni kan tak boleh cakap macam tu doktor semua bagus-bagus pakar -bagus, dalam bidang masing-masing jadi kita perlu mengkodkan apa yang dikata tadi tu sebagai testimoni ataupun kesahan kepada penulisan uh, inovasi yang kita dah buat. Kerana ianya akan mendatangkan extra kredit kepada hasil inovasi yang kita lakukan Tadi tu impak dia lah uh, Contoh video gambar bawah ni kan saya tunjuk video contohnya Kita ada buat rakaman dengan seseorang tadi tu dia akan cakap uh, Bagi saya inovasi ini sangat bagus apa ah, Kita ambil video tersebut sebagai uh, pembuktiannya Yang ke, ke Berapa ni keempat kelima tiba ke tujuh pula Ke enam uh, Nantaklah dah ke tujuh pula Model inovasi Uh, ini bukanlah satu keperluan tetapi sebagai option untuk anda uh, memilih sama ada nak letak ataupun tidak dalam kajian tindakan kita gunakan model kemis mik target dalam uh, inovasi kita boleh menggunakan plan do check and act eh uh, dia macam kajian tindakan je lebih kurang tapi ini ialah satu plan eh untuk kita melaksanakan inovasi so uh, write your own innovation dengan mendeklar dengan mengatakan bahawa kita menggunakan PDCA cycle as a tools for create innovation. Okay, sebab nampak tak akhir sekali tu dia macam solve. Plan and solve. Dalam kajian tindakan tak semestinya kita menyelesaikan masalah. Tetapi dalam inovasi, ianya seelok-eloknya dapat menyelesaikan masalah. Okay, ha, jadi boleh gunakan PDCA cycle eh, plan, do, check and act eh. Plan tu kita merancang, do tu kita melaksanakan, check tu kita lihat. Bagus ke tidak inovasi yang kita buat, act tu kita bertindak. Sama ada kita nak tambah baik ataupun kita telah solve the problem tadi tu. Ha, okay, ha, jadi ni sebagai option lah yang boleh anda gunakan. Kemudian, dalam kajian tindak, eh, saya keliru je, inovasi, kita perlu menyatakan impak eh. Impak ni ialah kesan apabila anda melaksanakan inovasi tadi. Sudah tentulah Siapakah impact tadi lah tu? Ha, pertama, kepada murid, kepada guru Dia macam refleksi yang anda buat Dalam kajian tindakan ha, Letak je balik Guru dapat apa ha, Gunakan poin-poin je Jangan guna paragraf Murid dapat apa Sistem pendidikan dapat apa Dan please related dengan IR 4.0 Because this is a current punya Dasar dalam negara kita Contohlah Anda buat berkenaan dengan STEM Banyak dia akan terkena dengan IR 4.0 Kalau tak ada pun anda cuba create lah uh, Berkaitan dengan uh, IR 4.0 tadi tu Contohnya ialah uh, Network centric uh, Whatever lah Kena cari eh uh, Kena cari apakah IR 4.0 Yang suit dengan kajian anda Sebab dia melestarikan kehidupan Impact tadi ni juga Boleh digunakan dengan beberapa Pendekatan dan teori-teori yang ada Uh, juri dia akan terpedaya eh bila membaca uh, dia sesuai dengan teori apa-apa, sesuai dengan dasar kerajaan apa-apa kaitkan dia Ha, macam anda nak mohon proposal PhD ha, Anda kena kaitkan dengan dasar-dasar negara kan ha, So impact tadi tu related kan dengan Dasar negara. Kalau anda perasan tadi Dalam saya punya dapatan impact tadi tu Saya sentuh tentang new pedagogy Deep learning ataupun KPPB Supaya ianya nampak bahawa Saya ni buat benda mengaspirasikan Hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia Untuk meningkatkan mutu pendidikan ha, Kita cubalah cari impact yang Kena dengan dasar-dasar negara Kemudian anda perlu Membuat Uh, satu benda dikatakan penerbitan ataupun penulisan ini tidak menjadi masalah anda semua dah masuk conference kan dah share dalam apilah tindaklah marnetlah apa-apa seminar di luar sana daripada hujung dunia sampai hujung mana-mana pun anda dah present nyatakan je telah dibentangkan di seminar apa telah dibentangkan apa-apa itu menunjukkan inovasi ini telah diuji keberkesanannya secara signifikan dengan penghasilan penulisan yang ada data. Data tu ialah kajian tindakan lah. Dan last but not least, perlu ada beberapa aksesori yang penting. Pertama, mungkin anda uh, menjual produk tadi tu. Uh, boleh jual ataupun tidak. Ini aksesori yang eh. kalau nak buat, anda buat pun tak apa. Nilai produk tu anda kena declare berapa ringgit kos pembuatan dia. Macam saya tadi tu, modul saya hanyalah RM3 je ha, tapi saya jual sebanyak RM8 ha, dapatlah untung sikit. So anda boleh cerita. Kalau tak jual anda pun boleh cakap juga saya tak jual saya sedekah je ha, untuk memberikan manfaat. Ha, kena declare lah kenapa you bagi percuma. Dan anda perlu menghasilkan video penerangan yang jelas dan bermakna sorry sebab uh, dalam inovasi memang perlu ada video. Bila anda masuk inovasi, pertama video, kedua ialah laporan eh dan ketiga poster. Tak lari daripada tiga perkara ni. Saya sarankan anda buat sekali je sebab benda ni akan berpusing-pusing berulang-ulang pertandingan-pertandingan lain yang ada. Ha, anda cuma ubah logo di atas dan sebagainya. Nanti saya tunjukkan kepada anda. Dan akhir sekali ialah laporan dokumentasi kertas kerja yang perlu anda submit. Tiga benda ni memang selalu ada. Kadang-kadang pertandingan tu dia minta anda hantar paper laporan aja. Ada pertandingan laporan dengan video. Ada pertandingan video saja. Ha, jadi salah satu tu akan ada. Ha, jadi inilah dia sebenarnya ciri-ciri inovasi yang memungkinkan anda mencapai kejayaan yang anda buat daripada kajian tindakan pindah kepada ha, inovasi. Okey. Ha, sebelum kita ni saya terus sambung je lah. Eh, untuk tunjukkan uh, saya punya uh, inovasi tadi tu. Okey. Baik. Seperti yang saya cerita. Uh, saya buat uh, tesis uh, PhD berkenaan dengan kerja amal mengintegrasi media sosial. Kemudian benda tu tak ada produk tapi saya jadikan dia produk sebagai inovasi. Kita tengok eh. Okey, nama uh, inovasi saya ialah Value Integration Sockman. Ah uh, nama tu mantaplah bahasa Inggeris bila dengar bahasa Inggeris tu wow hebatnya. Ah uh, padahal tak hebat sangat mana pun. Okey, kita tengok eh saya punya uh, penghasilan video macam mana saya buat. Kejap eh. Uh, penghasilan video. Video baru. Okey. Poster. PowerPoint. Okey. Jadi saya pun membuat video untuk uh, memahamkan kepada orang-orang yang menonton ataupun melihat eh. Okey, pertama sekali, ah, saya harap anda tengok dah ni. Ini muka depan lah. Muka depan ini uh, buat secara general. Sebab nanti anda akan meletakkan muka depan tu ikut penganjur sebab ada penganjur dia suruh minta letak depan tu ikut poster dia orang. Ha, jadi buat je umum macam ni. Tajuk, lepas tu rational inovasi, kenapa inovasi nak dibuat. Jangan buat ayat, buat graf grafik macam ni je. Ha, anda buat macam ni. Ha, contohnya kan. Ha, lepas tu kenapa kita kena buat inovasi ni? Ha, sebab isu pandemik, apa kena sebagainya cerita. Kemudian kena ceritakan apakah keunikan idea yang anda bangunkan sekarang ni. Ha, nampak aneh. Tak unik pun sebenarnya. <laughs> kempen secara dewan tukar kepada kempen secara maya. Bergabung dengan uh, Facebook dan Instagram. Bentuklah nilai moral murid. Berintegrasi dengan industri revolusi. Dan juga kemahiran berfikir aras tinggi. Ha, nampak tak? Dia jadi satu modul. Orang faham. Oh itu je. Taklah unik sangat kata orang kat tengok kan. Biasa ya, so, je ni inovasi dia. Kita tambah pula. Apa perbezaan inovasi sebelum dan selepas? Sebelum buat di Dewan, ganti dengan Facebook page. Sebelum tampal di Reruai, digantikan dengan poster secara digital dalam Facebook. Sebelum sesi taklimat dan juga penerangan. Selepas komentar daripada murid secara dalam talian. Sebelum apa tu sesi berkunjung masuk ke Dewan. Sekarang jemput hadir secara invited dalam Facebook page. Ha, nampak tak? Inovasi lah tu namanya. Sebelum Uh, apa tu uh, dihadiri untuk disemak dan dinilai selepas dinilai oleh juri secara dalam talian dan seterusnya penyampaian hadiah secara fizikal digantikan dengan Instagram secara live di Instagram live eh itulah dia inovasi kita cerita kat dia orang baru dia orang faham oh macam ni lah inovasi yang dibangunkan baru orang jelas lepas tu kena ceritakan yang unik pula idea ni kenapa idea ni unik pertama seperti yang saya ceritakan tadi uh, kalau ada kena buatlah IR 4.0 Ha, nampak tu? Sistem integration Inovasi ini Menggabungkan integrasi Amalan nilai Dengan rangkaian media sosial Dan IR Ianya adalah jalan yang signifikan ha, Pandai-pandailah goreng Ayat sendiri impak produk Ini yang sangat penting Pertama Declare Macam anda buat refleksi kan Kepada siapa Saya of course lah Kepada pensyarah Kepelbagaian dalam petaksiran ha, Anda ceritalah Diintegrasikan dalam pedagogi Ha ni Pedagogi KPPB ni Adalah benda baru Untuk IPG dan juga sekolah eh. ha, Jadi saya terus tangkap dia apa benda yang boleh menjadikan dia big idea. Jadi benda-benda dasar tentu anda kena declare supaya anda cakap, oh bagus inovasi ni. Pertama percara, kedua kepada pelajar. Ha, ini ikutlah refleksi yang anda buat dalam kajian tindakan. Okay. Okay, anda nampak tu kemarin insan yang soft skill. Kemudian, letak juga AI 4.0. Pertama, sistem integration. Kedua, simulation. Keempat, cloud computing. Kelima, autonomous robot. Dan keempat, big data. Ceritalah. Dan tadi saya cerita dengan anda, apa dia yang saya buat tadi tu? Sebab saya tak ada produk kan? Jadi saya pun hasilkanlah satu modul Modul petaksiran eh Yang dah ada ISBN nampak ni? Bawah ni ISBN uh, Saya tunjukkan modul ni eh Kejap lagi uh, Kejap Mana modulnya? Okay uh, ni dan dua orang Pakar yang mengesahkan modul ni tadi uh, Modul ini dibuat secara uh, Digital eh uh, Dan juga dia boleh diakses lah Secara digital dan saya dah jual juga Saya cetak dua Satu cetak, satu digital dan ada pakar yang sahkan dia. Kemudian saya juga menyebarluaskan inovasi yang saya buat tadi tu kepada semua pesarah-pesarah di IPG seluruh Malaysia. Saya buat webinar eh. Webinar dalam talian dan mereka ni tunjukkan. Mereka buat, cikgu sekolah buat, pesarah IPG buat guna YouTube, pesarah itu guna ni. Ha, nampak tak? Masing-masing tunjukkan yang kita punya inovasi tadi tu telah digunakan dan disebarkan oleh ramai orang. Itu yang kita nak. Anda kan ramai geng-geng kajian tindakan kohort 3, kohort 2 ni. Apa salahnya ada orang sendiri tolong bantu sebarkan aa, Tangkap gambar dah sebagai bukti Diluaskan di seluruh Malaysia ataupun di peringkat kebangsaan. Kemudian, buat penerbitan aa, Saya rasa ini anda dah bentangkan tadi yang saya katakan Isah convert lah, apa lagi uh, Api lah, terindak lah, tak apa-apa kan aa, Letak tu dan juga bagikan aa, QR Code link aa, Macam saya, aa, tak main lah konfirm-konfirm biasa ni Saya masuk dalam jurnal Ah ha, bila jurnal dia lagi sangat mantaplah kan. Ah ha, jurnal technical social science, jurnal ilmiah lah Tak apa benda kan. So benda tu ya Allah, budak ni punya inovasi dah masuk sampai jurnal dah. Ah ha, jadi menunjukkan kemantapan penulisan dari itu. Ah ha, ni semuanya ha, bagi anda pen, apa lah barulah anda boleh menang. Kemudian hak cipta. Ah ha, saya lupa saya ada sijil sebenarnya dah tak tampal lah sijil eh. Ha, tunjuk aku sumpah, tunjuk yang ni semua. Pemasaran di koperasi IPG. Ah ha, bagi link Link ke Shopee dia tu ha tunjuk RM7.50. Ha ni tak ada sold sekarang dah sold dah tu dah. Kita pun pasarkan di koperasi dan juga Shopee. Perluasan komersial, program berintis kepada 30 orang guru. Saya buat program ni sebarkan kepada 30 guru yang ada di Malaysia eh. Ha iaitu ha, merangkumi semua institusi di peringkat kebangsaan lah Sabah dan Sarawak. Ha ni tak ada pula sok khabar. Saya ada terbitkan sok khabar juga sebenarnya. Nah, okay. Itu ialah uh, PowerPoint untuk video tadi tu yang boleh anda apa. Uh, anda ni lah. Mana yang baru eh. Ah, ni baru kot. Yang boleh anda lakukan. Ada tak pertanyaan untuk setakat itu? Agak-agak uh, jelas tak? Silakan kalau ada nak tanya. Ah nak baca chat teman -teman lah. Tak ada doktor. Jelas. Ah jelas eh. Okey. Saya nak tunjuk. Ah ini ialah bentuk laporan pula. Laporan ini sebenarnya ianya hampir sama je spesies dia apa-apa pun. Ah cuma ini uh, ah, IPG peringkat kebangsaan. Ah Okey. Mind IPG. Yang baru-baru ni saya join Isah Confer Tak macam-macam lah kan. Jadi laporan dia hampir sama je. Ah anda ikut template ni nanti. Nanti saya, saya try bagi satu template. Anda isi je kalau anda nak isi uh, ha, sinopsis ceritalah sinopsis dia apa benda kan sinopsis ni sebenarnya angkut je daripada kajian tindakan punya abstract tetapi ubahlah kalau tulis kajian tindakan tukarlah kepada inovasi kalau intervensi tukar kepada inovasi ha, faham eh ayat tu kena tukar rasional kenapa nak buat tadi tu ha, ni benda yang saya cerita tadi saya letak je sini saya punya laporan less word eh banyak poin-poin je sebab juri ni kadang, -kadang dia malas nak baca banyak-banyak kau buat je macam ni ha Eh, engkau pula dah macam kuliah pula. Sorry, cikgu -cik semua. Okay, <laughs> yang seterusnya adalah sena so, uh, ni. Uh, saya saja nak tunjuk eh. Uh, dia cakap apa ni? Jelaskan idea. Macam mana idea ni dapat? Uh, anda kena ceritalah. Macam saya, idea saya daripada jurnal-jurnal eh. Uh, ni sajalah nak tunjukkan kita punya inovasi ni mantap. Bukannya inovasi ni buat kaleng-kaleng tapi dia daripada jurnal-jurnal bacaan di peringkat dunia. Dan jurnal ni sebenarnya saya yang buat eh. Sampai skopus. Ha, ni kan semua saya punya PhD Okey, kita terang balik inovasi ini tadi dalam slide tadi tu nampak konsep asal apa, penginovasi yang jadi apa, ha, ceritakan balik nanti saya bagikan anda uh, format dia, cuma laporan tak boleh bagilah sebab dia sedang bertanding lagi uh, saya akan tamatkan pertandingan inovasi ni tahun ni, tahun depan dah tak nak jawab yang dah ha, jadi anda kalau dalam format tu laporan, jangan buat ayat, buat macam ni je impak inovasi, pensyarah pelajar, oh dia pun nampak faham Jangan buat ayat nanti dia tak nak baca. Dia macam ni, senang je. Okey, kepada pelajar apa impak-impak dia, bla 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 bla. Ha, ni tadi IR 4.0. Saya nak tunjukkan saya punya modul. Okey, sekejap. Okey, bla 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 bla. Ha, ni dia modul eh. Ha, harap, harap bolehlah buka modul ni tadi. Eh, saya ni share screen ke tak share screen? Oh, share, share, share. Alhamdulillah ada. Okey, inilah dia modul saya yang saya buat secara uh, online. Tapi saya dah printing juga. Okey, ha uh, ni dia modulnya. Ha uh, nampak tu mantap. Eh buat sendiri puji diri sendiri pula eh. Uh, nampak tu ada ISBN, nama saya, uh, ada editor, illustrator dia ada. Uh, dan ada isi kandungan. Barulah orang boleh menang tengok, UYO dah ada modul. Jangan buat buku eh, buku tak boleh. Kita nak buat uh, inovasi, dia kena benda yang ringkas tapi bermanfaat. Ah, uh, simple, simple je. Ini saya buat dua hari je tau. Sebab pertandingan tu dalam last minute saya join. Ah, uh, kita ceritalah aplikasi Facebook. Pada benda tak ada pun. Uh, jadi saya ambil lah cara nak guna Facebook macam mana. Uh, jadi saya ajar langkah-langkah dia. A, B, C, D. Uh, dah habis kan contoh-contoh semua. Kalau anda nak panjangkan, anda letaklah gambar-gambar. Ni semua tadi tu dalam laporan. Laporan yang saya buat tu tu letak ke sini. Cuma kita uh, ni kan. Cadangan saya anda guna saiz uh, A4. Okey, saiz A4. Gunakan ayat ni saiz 16 ataupun 18. Dan anda printing menjadikan dia a uh, dua muka surat. Satu A4 tu boleh jadi dua muka surat. Ah ha, faham kan? Dua muka surat maksud saya tu kan. So dia saiz 16 ataupun 18. Uh, buatlah macam ni. Dan di akhir sekali nanti letaklah muka anda sebagai apa? Uh, penggubal ah ha, tu dia senarai rujukan ah ha, saya untunglah sebab ni tesis saya kan ah ha, data penulis ha, baru mantap orang cakap wow dia punya kajian ni ha, bukan setakat kajian biasa tapi ha, ada modul dia dan modul tadi tu seperti yang saya beritahu anda telah disahkan oleh dua orang pakar tadi ni. Ha, Profesor Madia Dr. Nur Faradila dan Cik Nur Mahisyam. Siapa dia dua ni? Dua ni adalah orang-orang yang pakar dalam bidang tersebut. Ha, dalam bidang tadi kan nampak? Ini sektor petaksiran dan penilaian. Kenalah dengan inovasi petaksiran kan? Ha, jadi hasilkan benda tersebut. Kalau anda kata saya, Uh, penat tak buat benda ni? Sebenarnya benda ni tak penat buat pun kalau kita buat daripada awal dan anda dah siapkan tindakan, Sebab dia Benda-benda yang dah ada je Cuma anda kena uh, Glamorkan dia lagi Dan upgrade dia tadi uh, Sebab anda dah ada kan Jadi apa salahnya Buat secara sistematik uh, Ni macam ni jurnal eh uh, Saya bentang di jurnal Anda tampilkan lah jurnal yang anda dah buat tadi tu kan? Nampak uh, Jurnal teknologi sains dan sasra uh, Buat jurnal pun dalam bahasa Inggeris Barulah orang tengok Wow Mantapnya Ni semua berlakon ya Dunia sekarang ni banyak berlakon Untuk kecemerlangan uh, Tapi berlakon untuk ke kemenangan tu Yang baiklah. lah uh, Ni jurnal juga je dah sampai tahap macam tu oh, ini buku produk kat Shopee tengok ada lagi tak ini ke dah habis dah itu dah restock ha, lambat pula dia loading kat Shopee tadi tu Okey. ini program rintis dengan seluruh Malaysia It, senaraikan nama sekolah dia ha, dekat mana ini okay, malam ni lain kurang kita okay, apalah Okey, jadi itulah dia sebenarnya sebersedikit yang saya nak sharekan kepada anda semua bagaimana kajian tindakan boleh menjadi satu inovasi. Eh ada lagi last, terlupa pula saya kena beritahu anda. Penghasilan video, ha, macam saya beritahu tadi, video yang dihasilkan adalah video yang bermanfaat walaupun hanyalah selama 3 minit tetapi ianya dapat menggambarkan keseluruhan uh, inovasi yang anda hasilkan. Ha, jadi memang kena rangka lah. Cara nak buat video, buat dalam PowerPoint dulu. Macam saya buat tadi kan PowerPoint tu. Anda uh, rakam dia dalam bentuk 3 minit. Anda bercakap dulu lah suka-suka. Lepas tu anda masukkan suara dalam video tersebut. Ha, nak ajar buat video tu detail pula lah kan. Saya rasa anda lebih pakar daripada saya. Ha, tapi video tu ha, perlulah bermanfaat. Last eh. Last. Sikit je lagi. Uh, saya nak tunjukkan video yang saya buat dengan penuh penuh kesengsaraan. Ha, kesengsaraan sebab apa? Student saya praktikum. Dia tak dapat nak buat. Bila dia tak dapat buat, saya dah yang kena buat. Bila saya kena buat, hmm, macam itulah jadi. Ini kan macam ibarat uh, taklah berapa perform sangat eh. Tapi tak sangka menang eh. Dapat nombor tiga di peringkat kebangsaan. Ha, Ini ialah kajian tindakan saya dengan student yang anda ingat modul hybrid tu kan? Ha, saya tunjukkan video dia. Uh, tak ada taniahnya sebab masa dia umum keputusan pemenang tu, saya dah bersedia dah nak berdiri sebab saya cakap tak akan menang. Ha, memang saya tak menang sebab juri tu menilai hanyalah 5 minit je. Orang sebelah tu sampai setengah jam juri tu menilai. Ha, tapi dia faham lah apa saya tunjuk video ni jadi dia faham. Nak tunjukkan video ni walaupun uh, malas malas nak buat. Ha, tak. Tapi dia memberi kesan. Anda tengok eh 3 minit. Eh ni lagi sikit. 2 minit sahaja. Okey kejap eh. Kita tengok video ini. Universal Pendidikan Moral. Modul hybrid 18 nilai Universal Pendidikan Moral. Projek ini dibangunkan secara digital mengambil kira keadaan pandemik dan ianya boleh diakses khususnya menggunakan telefon bimbit. Di dalamnya terkandung senarai nilai moral dan kaedah hafalan nilai universal dan soalan latihan. Mengapa dipanggil hybrid? Ianya dipanggil hybrid kerana mudah diakses, pantas digunakan dan cepat diingatan murid. Tiga kandungan modul yang pertama ialah lagu 18 nilai moral wujudnya Tuhan pencipta alam nilai kerajinan adalah usaha sungguh yang kedua ialah mnemonic 18 Gambarkan nilai moral kejujuran kerajinan kerjasama kesederhanaan yang ketiga 18 gambar bermakna nilai moral terima kasih kelebihan produk pendidikan moral melalui evolusi dari KBSR ke KSSR dan berlaku perubahan nilai dari 36 nilai kepada 18 nilai. Tahun 2019 pula berlaku semakan, maka pendedahan kepada nilai wajar dilakukan. Namun akibat pandemik melanda tahun 2020, penyebaran nilai ini tidak dapat dilaksanakan dengan efektif. Atas kesedaran tersebut, maka modul ini dibangunkan bagi membantu para guru dan murid untuk mengenal dan mengingat 18 nilai universal dengan cepat. Oleh kerana itu, ianya dipanggil modul hybrid. Pengkomersialan Modul ini telah disebarluaskan kepada beberapa sekolah di enam buah negeri Kuala Lumpur, Putrajaya, Labuan, Selangor, Penang dan Pahang. Ianya juga telah dibentang di dua seminar di dalam dan luar negara. Malah sebuah pendebatan juga telah dihasilkan di peringkat antarabangsa. Pemuda ini juga telah memenangi dua pingat emas di peringkat nasional dan antarabangsa bagi mengawal patent ianya sedang dalam permohonan MyIPO dan ISBN. Bagi mengesahkan kandungan modul, terdapat empat orang pakar modul yang menilai dan menguji modul ini. Okey, sebenarnya uh, benda tu biasa je bagi saya tapi tak tahulah itu yang sangkut pula menang hari tu eh. Kadang-kadang kita bertanding inovasi ni atau bertanding apa-apa Jangan mengharap banyak-banyak sangat Benda yang mengharap tu kalah Benda yang tak diharap tu boleh menang Okay uh, Jadi itulah dia uh, Serba sedikit berkenaan dengan perkongsian Bagaimana nak jadikan kajian tindakan kepada inovasi Jadi anda perlu menghasilkan video Menghasilkan uh, Apa tadi? Perlaporan uh, Menghasilkan Baiklah uh, video dan juga laporan uh, Dan juga satu lagi poster eh Ha, poster, lupa nak share poster sekejap. Last, last, last. Nah, siapa nak tinggalkan boleh. Tapi jangan lupa eh, Cikgu Yong share lagi balik semula Google Google Drive, Google Form tadi tu. Untuk siapa yang masuk, malam ni saya nak bagilah kehadiran satu jam. Satu jam setengah kot kan. Okey, satu lagi adalah berkenaan dengan poster. Ha, poster ni tadi, anda boleh buat poster. Kejap eh. Poster dalam bentuk PowerPoint je sebenarnya Dan kita boleh jadikan dia dalam PDF Ataupun dalam saiz cepek dan sebagainya Dan kita boleh meletakkan dia sebagai macam apa Kita punya bahan-bahan kandungan Sekejap eh, tengah buka Nak buka pula Poster eh Poster ni penting sebab ada tengah pertandingan dia nak poster Saya baru-baru ni jadi juri tau untuk yang anda masuk apa tau ICBA ICBA yang pertandingan uh, kajian inovasi peringkat kebangsaan tu eh. Ramai juga yang kok ni join saya tengok, saya pun menjuri juga. Ha, ada saya tengok apa nak dibuka ni. Oh, betul lah dah buka kecap poster-poster ya Allah. Poster, mana poster? Ah ha, ni poster, sorry. Ni poster, artikel modul penilaian pakar surat sekolah video baharu, laporan main pitching poster. Poster dia tak ada ke? Poster tak ada. Hmm. Uh. Oh. Ah uh, dia tak minta poster. Sekejap sekejap sekejap. Ah uh, main main. Ah uh, ini yang ni ada poster. Ah uh, okey. Okey, masa saya masuk yang pertandingan main IPG tu, dia ada dua jenis. Satu uh, produk tau. Satu lagi ialah inovasi yang produk ni yang menang yang saya dengan student tadi tu yang buat stress-stress tu kan. Okey saya buat memang letak cantik eh sebab student buat dia bagus tapi dia orang pertingka malah nak ganggu kesian. Ha, jadi anda buat macam ni je dalam PowerPoint tu. Setkan dia ikut saiz uh, a 4 ataupun A3 siap-siap. Kita memang buat ni kecil je sebenarnya tapi kita zoomkan dia sampai berapa ratus. Ha, jadi kita buatlah Biasanya dalam poster kita buat rational, apa yang ada dalam laporan tu letakkan balik dekat sini. Impak, pengkomersialan dan sebagainya. Bila dah siap, anda pergi dekat save ni, saya rasa saya pernah ajar anda kot. Save as kan jadikan dia JPEG ataupun PDF. Macam ya, maka dia jadilah poster tadi tu dengan keadaan yang cantik dan sebagainya lah. Ya, begitu. Okey, cara rasa tu anda lebih pakar lah ataupun guna kanva ke apa lebih cantik eh. Tapi dalam poster saya nak nasihatkan jangan terlalu crowd dan juga banyak benda-benda yang lebih jelas terhadap kajian. Bukannya benda-benda uh, yang melalut. Uh, tapi saya tadi tu buat crowd sangat kan. Sebab tak berapa pakar dalam membuat poster ni tadi. Okey, uh, jadi ada tak pertanyaan untuk itu setakat ini? Okey, ini ialah isah konfet eh. Okey, Isah Konfek ni ialah Sultan Abdul Halim International Conference and Innovation eh. So, sah I Konfek ni tadi, dia akan tamat pada 18 September. Apa yang dia minta, dia nak anda buat uh, berkenaan, uh, saya bagi link ni lah ya. Eh. Uh, bagi link ni dalam telegram. Dia nak minta anda hantar video, hantar uh, poster dan juga laporan. Oh, poster perlu juga je. Dia ni macam-macam lah bagi dia punya penganjur ni kan. Tapi ialah, Ikut je lah uh, apa yang dia minta eh. Ha, sekejap lah kena tutup. Nanti kan kalau kita, ha, sekejap.